Okay, ngam. Handsome. Tak ada misai, tak ada janggut, wait. Handsome kan? Bismillah, ayo. Ah, penat ya. Okay. Abah-abah pun nak beli mainan juga. Yo, assalamualaikum, selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang dan selamat malam kepada semua. Nama KD dan selamat datang kembali ke channel aku Ejipat. So, aku mau balik kerja sebenarnya. Dan aku singgah ke kedai ni sekejap. Sebab nak buat konten lah, lalang kan. Aku nak collect barang sebenarnya. So, lalang macam ramai lah buat konten sekali lah. Aku dekat ni sebenarnya. Toys Bar. Nah, timbuk lain dia. Toys Bar. Aku datang Toys Bar hari ni. Sebab aku nak collect Battle Stadium. Dan aku nak collect, apa dia satu kan? Apa aku lupa dah. Oh, Digimon. Digimon BT11. Cuma, waktu kau tengok video ni, mungkin video ni dah rekod lama dah. Sebab waktu video ni tengah direkod hari ni, aku tengah edit lagi video US vlog aku. So, mungkin video ni keluar lambat sikit lah selepas habis vlog aku. So, dia tak adalah macam kalau kau tengok video ni, oh, Eddie baru keluar pergi semalam. Tak, tak. Ni dah lama sebenarnya. Dah seminggu. Mungkin dah seminggu, mungkin dah 2 minggu. Okay. So, aku kan pergi Toys R Us ni. Aku nak collect barang aku dan aku kan bank pack dekat kedai jugalah. Sebab luck aku dekat kedai lain macam sikit. Dan pada masa yang sama juga aku nak preview Toys Bar yang baru. Sebab sebelum ni aku dah buat video teaser Toys Bar sebelum dia siap. Video hari ni kita nak pergi tengok Toys Bar yang dah siap. Nak tengok suasana dia. Orang kata cantik. Aku tengok gambar orang share semua cantik. Jadi aku nak share dengan korang juga. Dan mungkin ada yang dah pergi dah. Tapi mungkin ada korang yang ramai tak pergi lagi. So kita akan enjoy sama-sama Toys Bar, tengok suasana macam mana. Jadi apa nak cakap lagi lah. Aku akan enjoy dengan video US vlog aku. Sebab aku waktu keluar ni pun aku tengok view dia agak okey. Tak adalah macam power gila tapi still better daripada video lain. Dan aku harap luck aku kat kedai hari ni pun padu juga. So jangan lupa tekan subscribe, like video ni, share dengan korang-korang. Dan kita akan, aku akan pastikan video ni elok sikit lah. Sebab aku tahu kita video kat US vlog aku tu macam huru-hara sangat. Aku nak pastikan video yang ni elok sikit lah. Hopefully lah eh. Nice. So kita akan berjalan masuk alam. Ini pintu masuk dia. Kalau korang tak tahu, kedai lama dia orang kat hujung sana tau. Di other end. Memang hujung gila sana. So kalau kau nak datang kedai ni, kau kena datang di other end. Ini kau kena datang jalan straight sampai hujung. Baru kau sampai Toys Bar. So jom lah, kita masuk. Tada, Toys Bar. So kita akan berjalan masuk kedai dia lah. So kita masuk. Cantik dia. Cantiknya. So, ni suasana. Ni belah depan dia jual single card ni. Nampaknya dia gym. Ni kan dia gym on. Ni Better Spirit eh. Ni kat apa ni? Ya. Better Spirit ni? Vanguard. Oh, ni Vanguard. So, dia ada ikut department ke apa? Yes. We tend to organize them by categories, card game. Okay, ni apa? Ni Vanguard. As obviously haven't eaten yet. Ni White Schwartz. And over there is Yu-Gi-Oh, Pokemon, Battle Spirits, and this is also Vanguard. Also Vanguard. Yeah. Pokemon ada juga single eh? The only just those. Ah, ni yang mahal-mahal dia lah. You guys masih ada buying dia juga kan? Actually no. Oh, tak ada buying dia dah? Pokemon, no. Because during the first MCU or second, we actually cleared out those. Oh really? Yeah, we sold all those already. Oh. Yeah. Right. So ni semua accessories right? Ni sleeves. Yes, yeah, at the moment we're using this to place our accessories. We're still waiting for home shows actually. Oh, there might be singles lah. So much more space. Yeah, banyak lagi. Banyak lagi spaces there. Ni ada box. Wow. Ni ada some premium ETB. Ni ada binder. Oh, tapi di display section lagi cantik lah sekarang. Ah, definitely. Last to, time kan. Before. Behind the counter. Yes. Now, korang boleh pilih sendiri je kat sini. Anda nampak? Ada banyak lagi barang kat sini. Wow, memang gelap mata datang ni. We're actually waiting for one more to place there. Oh, another shelf? Oh, that's nice then. Banyak barang. Banyak. Ni holiday calendar, dia ada nampak. Pokemon ni produk memang best lah. Display dia. Ni sleeve kan? Oh, best ni. Dia yang tak best, kau tak ada duit ke? Kalau ada duit, best semua. Oh, ni ada tin baru. Ada Rotom, Giratina dengan... Yes, the latest ones. Ya, ni ada
Infinite punya box. Then the Pokemon Go. Then ni, dia kena naik. Yep, join like Vista. Yeah, Pokemon Go lah, tapi orang Pokemon Go dah, orang sekarang fokus kat Lost Origin lah. Lost Fan dah. Dah, dah Lost Track lah. Then the team, ada his one team, ada Dragon Shield punya sleeve. Best lah, and then ni bagian counter. Nak kenalkan diri tak? Hah? Nama saya Faiz. Faiz. Itu Faiz juga. Nanti yang lagi tu Faiz juga. Itu Faiz Malu. Faiz Malu, okey. Yang tu lagi seorang? Wilson, okey. Wilson. So Digimon. Digimon pula Dragon Ball. Ya. Ada boost pack Dragon Ball. So if you wanna ni Duel Master dia bawa keluar balik kan? Ya, betul. Now that it's brought back again official selling in Malaysia, we took in the latest trial decks and items. Then this Pokemon ada sleeve pack juga sekarang. Yes. Then ada booster box. At the moment quite empty lah, but over time and more. Ada jual acrylic cases, ada pin. Then ada team deck, build and battle stadium. Aku nak beli ni, aku dah ambil ni satu. Then belah sini kita ada battle spirits as well as actually, it's mini battle spirits. This is one piece, but we're gonna wait for the boosters to come. Oh, so yang the BTO memang totally sold out kan? It's naturally sold out, yes. Even the team deck pun tak ada. Ada team deck ada. Down there. Team deck ada. Tapi BTO memang laku. Ini ada BTO apa? Team deck 5 kan? Yep, correct. That's number 5, betul? Oh. Yep. Ni 6 ah, ada 6. Number 5 is packaged differently compared to the others. So ah, for the movie and then the 6 one yang black card. Betul. Then sini Digimon. Ni battle spirit kan Digimon ni. Yep. This side is the Digimon. Yes, this is the Digimon. BT 11 dan ni pun nak kena ambil juga ini. Nak ambil Golden Mugen Dramon. Ada orang pull tak kat sini? Ada. Ada tak? Well, it's been what? A week already? Is it easier to pull? Easy to pull? Tak juga. Dia macam pattern pun tak sure. Oh iya ke? Aduh. Still, aku nak seko je susah. Okay. And this is Vanguard, right? Yes. Yeah, this is a Vanguard. It contains all three languages, the Japanese, the English and the Bahasa. Oh yeah, we have the Bahasa one. Yeah, the Bahasa is actually for Indonesia or Malaysia? Malaysia? They are targeting Brunei, Malaysia. Yeah. All three, yeah. Okay. Legal in these three countries. Brunei, Indonesia. And this introduce the boss, Alex. How are you, guys? Okay. Oh, the belakang tu, why you put langsir eh? Oh, we cordon off the area. Sometimes we only use it on weekends. Oh. Weekends or public holiday when there's more crowd. Oh. When there's less crowd, then we use here. Tapi kalau this end of this month, you guys have original here, right? Yeah. Right, so original Pokemon pun kat sini nanti. Ni at this area, how many people can fit in? 200? 256. Oh, nice. 256. Nak bank pack. Are you playing? Huh? Playing? I tak play. No. I watch only. I like to watch. Kamu play lah. Tak ada masa lah. I main dengan anak I je. Main pakai battery, pakai team deck lah. I nak buka booster pack lah. Okay, so nak buka Lost Origin dulu. Okay. 6 hours later. Okay, so sekarang ni aku nak buka at least RM200. Sebab aku nak dapatkan lucky draw. Sebab kalau kau tak tahu, RM100 spend satu lucky draw. So sekarang ni RM200 bagi 16. Nampak pakai calculator kan nampak? RM200 bagi. Really lah? Dalam apa aku tekan ni? 13 packs ya, okay, 12.5. So kita akan buka pack sikit. Sambil tunggu sini. So Faiz buka. So, kalau dekat kedai. Kedai aku buka laju je sekali. Wow! Kenapa tak Pikachu V-Max? Gold Pikachu V-Max. Lucky. First pack lah. Tapi aim aku nak dapatkan full art trainer ataupun alternate art. Alternate art at least. Come on. Kalau kedai memang aku buka macam ni. Aku buka macam ni. Aku tengok, okay, dia black border. So black border, aku boleh buat card trick untuk korang. Belanja lah kot card. Kalau black border pun 1, 2, 3, 4. Okay. This is what? Your lucky draw. Oh yeah. Oh, aku menang lucky draw weh. For August and September. Oh, lucky draw. Oh, banyak dapat.
Thank you. Oh, yo. Banyak sangat spend. Nama saya banyak sangat spend kan. Jadi apa kat kita dapat? Aku nak buka apa? 13 pack kan? 13 pack. 13 pack apa kita boleh dapat? Kita tengok Ducklet. Luar. Okay. Iskan ni pun semua dan tak apa-apa juga. Beautify. So 2 pack. Nah, aku memang akan simpan balik kad ni sebenarnya. Sebab senang nak bawa balik. Tengok tau. Beza. Kalau dia record, buka semua. Kalau tak, tengok je. Tak, tak. I buka kalau white kokak, I tak buka semua. Tapi sebab set ni ada China Gallery, so have to lah. Last time, it's in the white pack. So, it's random. So, like, kena buka tak nak? Come on, please print more like this lah. So, nak tak nak, you kena buka semua. Kokak nanti. The black one, aku belanja. 3-4. Alright, kita tengok. Energy, Dottler, Panic Mask, Chidra, Zulua. Banicle, Gumi, Gonzo, Snowball. Pikachu. Ini hari Pikachu ni. Kalau kena yang dengan siapa red tu mahal. Oh tu yang alter apa? Dia tender gallery tu kan. Mahal gila kot. Aku tengok VMAX tu mahal. Tak aku dah pun semua kat aku dah pernah pun tak best apa nak kat baru. Okey kalau aku tak ada tak best bukan dia. Ada tambah. Ini lah pun. Black lagi. Ini white. White tak ada hit sangat. Tu skip. Tak ada apa-apa. And dah apa dah? 4. Ada umpuk aku nak tak? Recently. From this box. Tak ada apa-apa lah. Box ni pun dah mix sekali. Boleh ke? Tak ada, aku keluarkan yang mana black code card yang aku keluarkan. Aku belanja yang lain aku tengok adik. Semua white je. Yang kau white ni aku tak keluarkan lagi. No. Dah apa dah? Dah 5, 6. Top up lah. So kalau kau tanya apa top up tu. Kalau booster box tu dah tinggal sikit, dia akan top up lagi. So dia punya pool rate tu lagi random balik lah. Walaupun booster box ni ada pool rate. At least berapa lah? 10 kot. Sebab tender gallery buat banyak. Macam berapa? 6 eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7 dah! Kejap. Ni yang ke-8 dah. Kejap je masa lalu. Aku nak good hit. At least nampak something. Okay, tolonglah something good. Opi white. Selama yang Tainer Gallery. Okay, Tainer Gallery apa dah? Nice! Boss order! Aku bawa beli ke sini? Tak tahu aku dah beli apa tapi aku dapat. Aku nak kat ni. Like, nice. Aku cakap nak buat trainer tu dapat 3 kad lah. Dah, sembilan. Okay, tengok. Kad. Alamak, dorong call. Okay, buat aku call ni. Nice. 2, 3, 4. Okay, energy, Haunter. Holy World, Licky Licky, Pikachu, Phantom, Sudu Wudu. Electric, Love Beast. Yang gold? Dia ke? Oh ya Allah, gold lah. Gold lah. Tapi ni gold item ni. Sebab kalau Vista dia ada item. Tapi dalam set ni item gold tak penting sangat. Collab Stadium, nice. Gila banyak kat hit kita buka ni. Dah berapa hit? Daripada berapa pack? 9 pack kan? Macam 9 kan? Aku dah lost count kan? Aku nak buka cukup 200 je. So nak kena limitkan diri kat sini. Alternate art, teringin nak pula. Hitam lagi. Lak lain macam hari ni. Nampak lak kedai memang lain macam lah. Kedai baru. Kedai baru, lak kedai baru. Okay, tengok. Okay, energy, Gloom, Mantina, Gastrodon, Rosalie. Aku nak Lady, Lady Full Art Trainer. Itu aku nak. Itu, nice, Bennett. Itu tak marah. Tak marah pun. Dan Zorak, Kiswun, Zorak V. Dapat double hit, banyak hit ni. Dah berapa dah? Masuk ni, 10. So ada 3 lagi pack aku belum buka. Adakah 3 pack terakhir ni ada something? Aku pun tak tahu, kita tengok. Alright. Yang macam ni. Memang power aku ni. 2, 3, 4. Okay. Energy. Toton, Minchow. Lady, yang ada Lady Full Art Trainer. Aku nak Full Art Trainer dia. Biasa, Jinx, Inkay, Scovert, Falings. Wally World. Alah, Holo je. Chindra. So, lagi 2 eh?
Lagi 2 pack lagi. Faiz pilih tu Faiz. Bagi Faiz pemalu. Kau bagi Faiz pemalu pilih satu. Faiz pemalu pilih satu. Tak ada. Okay. Last pack. Kalau tak ada hit aku beli lagi. Okay. Aku nak hit yang at least bukan V. Aku nak V ke atas. Itu penting. Okay mana Faiz. Tenor gallery pun tak ada. Aku akan beli sampai 700 lagi hit. Nanti end up ni tambah lagi 300 hit 300. Kau tengok nanti panai. Ini yang jadi hal. Itu bahaya kalau buka kat kedai. Okay. Aku nak, dia tak suka nak V. Aku nak dia mesti, aku nak dia apa, ultra rare biasa. Aku nak dia kena atas daripada ultra rare. Full art ke, kini hitam. Full art ke, gold ke, apa ke. Okay lah. 3, 4. Alternate art, alternate art. Merah sikit, Cosplum, MB Poom, Horsey, Shellos, Binacle, Porygon, Ducklet, Electric. Boleh, ni scam ni. Berapa dah? Tu lah banyak kena tapi tak ada, adalah boss order lah, at least boss order tu aku nak. Tak kena pull satu, Palkia, Palkia V pula. Curum V. Sebab aku janji kat orang tu nak drop hari ni. Atau aku terlupa buat kat. Kalau aku pull dia pakai RV hari ni, aku boleh drop kat dia terus. Tak payah datang lagi dah. Bahaya datang sini. Tak payah. Okay, teruskan lagi. Lepak lah kau tengok aku buka tepat. Alamak, putih. Putih, tapi ada tenagali tak? Tak ada juga. Dah jadi 20 ni. 20, 30 kan? Inilah. Eh, buat lagi. Satu box terus. Oh, tak nak lah. Tunggu dulu. 550 kan? Kita ada harga kasih sayang. Kalau aku buat, aku boleh butuh box tadi. Apa dia? 6? 6 dah. Awan. Tadi hitam. Kat tu 2, 3, 4. Aku rasa tak ada. Aku rasa holo tadi aku nampak. Aku dah nampak border kuning. Ah, benci lah buka booster pack Pokemon macam ni. Tengok bila kau dah di, dah diberikan macam-macam, kau masih tamak macam ni lah jadi dia. Dengan sikit. Nampak. Oh macam! Aku nak dia. Ah, aku lama cari dia. Tuh serius, aku aku nak pull dia tak pull dia. Sepanjang aku buka. Okay. Hai, kawan-kawan. Ui, pedih lah. Oh, pedih lah. Tak ada hit juga. Apa tu? Sebab tu aku tak suka buka kat kedai. Sebab macam ni lah. Kedai. Tambah ni? Nak tambah. Lapan yang tu? Aku nak hit yang atas daripada V. Faham tak? Tenor gali tak kira eh. Okay, ni. Hit. Hit yang atas daripada V. Okay, hitam. Come on. Hit yang atas itu V. Okay, aku nampak something. Okay, okay, aku rasa gold card. 1, 2, 3, 4. Adakah betul? Ataupun gold black card kot. Possibly bot Riley, Nuzleaf, Windup, Pum, James, Marcus Hita, Bonzo, Falings, oh, Poliwag. Okay, dulu aku dapat dia ni je. Aku nak Gengar. Gengar susah dapat. Oh, tipu. Aku scam. Aduh. Tak ada juga. Scam juga tu. Apa palsu. Nampak hang tak kena. Saya buka lagi. Ni apa 10 kan? Okey. Satu hit yang atas daripada ni. 20 tu. Okey, hitam ni. 2, 3, 4. Okey. Water energy, Stunfisk, Disaster, Bonzong, Jinx, Rasculin, Aku Hita, Bonzo, Kat Falings, Slugma. Oi! Oh, ada dah Vista. Vista dikira tak? Oh, alternate art tu. Ha. Lawa gila kot. Aku suka tu lagi daripada Giatina tu.
alternate art dia. Ni tak kira aku tak nak dia, aku tak nak normal art, aku nak full art, alternate art, hyper rare, gold card. Kita aku stop. Rainbow. Ah rainbow, yes. Hyper rare, rainbow. Okey. Ah, okay. Hyper rare rainbow lah. Banyak sangat nama, rainbow rare lah, hyper rare lah. Dia kat sama kan. Putih gak. Okay, putih. Oh, tak nampak dah Turner Gallery. Dia kata nampak tadi kan. Kita tak apa. Simpan balik. Sebab tadi tak suka buka kedai tau. Putih lagi. Oh, Radiant. Radiant Snizzler. Tadi? Oh, ni. Radiant. Semua kat lain-lain lah. Tak ada kat duplicate lagi. Eh, okay, pasal nanti buka tu booster box ni. Okay lah. Kan? Oh, tak ada juga. Kalau kat box tu box semua orang nanti tak nak tengok aku buka ni. Buat ni. Aduh, mana ni? Angkat 400 ni. Dah tamak kata. Tak tamak dulu lagi. Betul lagi. Ui, white lagi. Ui, dah scam ni. Oh, perasak. Aku dah ada dah perasak. Okay. Apa tu? 30 lah. 7 ni white. 20. Oh, dah? 26? 27 dah, nampak? Hai. Finally, okay, aku nampak something. Woohoo, aku nampak something. Aku rasa possibly full art. Okay, ini menarik. Alright. Okay, ni ending lah. Ni cukup lah. Cukup eh. Cukup lah. Ada at least full art kan. Aku nampak model silver tadi. Tapi adakah dia full art ataupun Pokemon? Eh, full art Pokemon ataupun alternate art? Okay, kita atas ya. Okay, ni alternate art. Eh, bukan. Full art, full art. So, ni ada chance untuk full art, ada chance untuk alternate art. Nampak model dia. Kalau macam tu kan. Tapi adakah dia? All of full art. Okay lah, nice lah. Full art lah. Delphox. Kena juga. Kena lah juga kan. Berapa ringgit dah? Kira? 28 kan? Oh, full art. Aku dah, aku tak suka dengan scam dengan datang sini. Geram aku. Geram pula aku kan. Dah cukup kan. Nanti lah. Aku buka lagi sikit lah. Cukup je lah. Kita buka je lah. Bahaya tu mak. Korang ambil pasal ni buat video mak. Buka banyak-banyak pack. Ada chance untuk alternate art lagi. Oh, skip je lah. Lambat sangat. Oh lady! Kena! Lady! Aku nak lady. Walaupun lady tak mahal sangat. Tapi aku perlukan dia. So dapatlah dekat yang kita nak. Ah, lady. Nice. Kena okay, berapa ringgit lah? 48. So aku belakang lagi 2. Cakap 500. Next ni. Ini apa saya? Buka-buka, berapa ratus kan? Wah, hitam lagi cuma. Eh, nak ujung-ujung ni lah dia banyak tiba. Oh, good love. Tak selanggar kan? Okay. Kalau ni tak ada hit, aku, kalau ada hit, aku stop. Kalau tak ada hit, kambung. Okay, aku tak ada hit lagi. Buka-buka lagi. Ada hit lagi 4 lah. Oh, ada hit lah. Turner Gallery. Nice gila. Ni berapa pack? 496. Berapa pack dah ni? 31 eh? 51. Tapi kalau aku buka lagi berapa untuk cukup kan? Lagi 4 lah, satu box. Lagi 4 cukup satu box kan? Buka je dalam. Dalam buka ni kan? Walaupun dapat pack aku nak ni sekadar nak cukupkan. Nak bagi sedap hati lah. Alasan nak buka lah ni. Alasan nak buka je. Oh, Gengar tu lah. Aku nak Gengar sebenarnya. Susah betul nak keluar Gengar tu. Gengar dengan apa lagi tu? Yang macam mahal sikit. Apa? Saya rizat aku dapat lah. Saya rizat dah jatuh lah. Hitam. Aku skip terus. Kyurem V-Max. Dia macam. Kena rizat. Kena berapa dah? Suat belum? Lagi 2. Macam lah ini. Kan dia cukup 600 lah. Mahal lah. Nak cakap. Serius cakap.
Dia geram aku buka kat memo ni. Korang kan ni? Lock memo ni aku tak penuh lah. Apa ni? Ni dah apa lah? Lagi tu ya? Habis ni? Ni ending lah? Ni tak. Dah? Jelas eh? Janji eh? Janji. Ni black. 13 lah ni. Ni 13 lah ni. Betul. Tak ada shit sangat pun. Okey lah. Banyak shit daripada dah tumbuh sebox ni. Ada sleeve tak? Tak ada. Ada sleeve kasih sayang tak? Banyak juga kit kita pull sebenarnya. 1, 2, 3 trainer. Banyak shit kita pull. Asset, chandelier. Boleh muat? Sekejap kau tunggu sekejap. Aku nak susun kad dulu. 20 minutes later. Okay, so secara kasta ni, aku punya hit, aku ada 1, 3, 4, 5 character rare. 1 trainer gallery, character super rare. Alamak, memang penuh lah. Memang aku nak penuh lah. Kerem VMAX. Aku ada 2 gold. Aku ada 2 V. Nak laju, nak beri nak habis. Aku ada 2. Ah, 3. Vista 1. Aku ada 2 Radiant. Dan 3 full art, termasuk 1 full art Pokemon. Dah aku dapat 2 full art trainer aku nak. Nice lah. Tak apa, aku stop dulu bateri dah. Memory nak penuh, tunggu jap. Later. Ui, scam. Okay, so tadi aku dah pull semua ni. Ini abaikan harga ni, ini harga palsu. Harga scam. So depan belakang dia, aku tumpang sleeve kat Toys Bar. Thank you Toys Bar bagi sleeve. So since aku nak cukupkan lagi untuk lucky door, aku nampak lagi. Nampak lagi 4 eh, dan 4 je. White. Okay, white. Apa? Itu dah stop. Oh, real stop. Aku dah check memory, aku dah delete sikit video lama-lama. For real stop, tengok video punya time-step. Okay. Tak ada, tengah scan. Dia selalu macam ni lah, bila kau tak main hujung-hujung ni. Ini tak best lah. Tak ada apa-apa dah hujung ni. Banyak keluar. Keluar banyak tadi tu. Kau menak ke alternate keluar hujung-hujung kan? Mana? Oh, best. Ni yang buat geram ni. Okay, kalau ada hit yang ni, stop. Okay, janji. Okay. Ada hit ni, stop. Ada hit tak? Stop. Tak ada hit. Gengar? Gengar tak ada. Oh lah. Tapi nak dapat dalam ni, okay. Itu Gengar. Itu Gengar. Gengar yang tu? Gengar yang Gengar holo lah, bukan TG. Itu Gengar holo. Tapi dia ada stand. Itu buat main. Itu okay. Untuk buat main. Terlebih. Aku terlebih dah. Aku nak hit. Wish tak ada pun. Ini bahaya ni. Salah korang ni. Buat konten ke tak? Korang ni nak hit sangat. Nampak? Aku ada Wii. Dan Fox. Kena dia punya. Dia buka booster box baru dah. Nampak lagi dia bakal lain. Dia buka booster box sebelah aku. Tolong dapat. Nampak. Kau tak kupik satu pack terus. Random ni. Ni dia fresh box. Oh, hitam. Fresh box ni. Aduh. Dia lagi. Geram ni. BB aku dah banyak ni. So, kalau kau nak beli BB ni, aku tahu. Mak kau dia sayang lah. Hitam lagi. Oh. Tu memang scam. Oh, TG. Kan juga dia pulang V. Apa ni? Tapi dia bukan full art. Tak ada habis dia. Tak ada video. Berapa jadi? Jadi. Ya. Jelas sama-sama. Terima kasih lah. Haa, berapa ringgit lah? Last pack. Last. Janji last. Semua kat sini semua. Oh, habis dah. Oh. Tak ada apa-apa. Dah habis. Cukup. Ha, cukup. So, itu sahaja hit kita. Tambah hit lagi 3 tadi. Tahu juga lah sebenarnya. Macam dengan hit lain tadi lah. So, aku bayar dululah. So, aku dapat lucky door sekali ni. Haa ni. Ni semua dah buang tadi. Buka yang lelaki dua orang sekali kat sini. Mana tahu dapat alternate art kan.
korang tengok. Tapi tak ada. Buka dia orang. Cuma yang habis. One Piece ni promo card sama je kan semua kan? Sama. Ha, semua sama kan? All the same. Hmm, simpan je lah bagi buat lucky door ke apa ni. Dan ni, ni benda yang aku beli hari ni. Aku dah bayar lah ni kat ni. Tapi kan stadium. Ini kan ada content nanti lain. Okay? So. Tak nak ikut kat luar sebab gelap. So aku lah. Ni aku ambil konten-konten dengan lelaki dua sekali. So aku lah kau enjoy video hari ni. Aku overspend sangat. Aku tak nak buat macam ni bahagi. Sebab tu aku tak suka kita semua ni. Sebab tu aku tak suka. So apa pun aku nak kau enjoy. Jangan lupa tekan subscribe, like video ni, share kawan-kawan. Dan jumpa lagi dalam next video. Okay. Assalamualaikum dan wajib.